apa khabar semua? Pada video kali ini, Auni nak buat unboxing lagi. Tapi hari ni, unboxing kita lain sikit. Okey, hari ni kita akan unboxing benda yang dalam plastik JNT lagi. So, tanpa membuang masa, mari kita buka dulu. So ini dia, mari kita buka. Bubble wrap ni sangat tebal ya. Dan sekarang ada plastik lagi, kita buka. Okey guys, dah buka. Dia masih berada di dalam beg. Ya Allah. Mana dia buku manual, nampak? Tebal. Okey. Okay, so ini dia. Korang tahu ini apa? Ini adalah headphone Jabra. Nampak? Orang takut nak keluarkan. Nampak? Headphone ni sangat berbaloi lah beli. Suara dia clear gila. Suara dia clear sangat. Nampak? So, korang bolehlah beli. Kalau ada link kat bawah, kat description, korang boleh bacalah kat description tu. Kalau Ani bagi. Okay. So, ini dia bagi beg dia dengan barang dalam dia sekali. Lepas tu kat sini dia ada bagi headset quick start tu. Kat sini dia macam bagi tahu macam dia punya ni boleh mic dia boleh so, atas bawah. Korang boleh cucuk kat komputer korang guna apa bulat tu ataupun dia ada yang ini. Kalau korang tekan dekat dia punya bulat tu, dia akan keluar warna merah. So, walaupun rumah korang bising dengan bulat kecil ni, dia tak akan dengar lah kalau korang buat video ke apa-apa. Okay? So, sampai di sini saja video kita pada kali ini. Bye-bye.